just get focused and thinking about some situation about in the game. When I receive the ball, maybe what should I do? So I just prepare this in my mind before. Pada saya, Terengganu, mereka sangat mempunyai pemain yang sangat bagus lah. Dan kami sendiri pun takkan akan bagi peluang pada Rewang masuk, terutama di bahagian serangan. Itu antara pegangan penting kedua-dua ketua pasukan, Cice Kipre dan Syahrul Muhammad Saad, menjelang perebutan trofi Piala Malaysia di Stadium Shah Alam. Terengganu nampak tenang menuju detik-detik penentuan jam 9 malam esok, meskipun terpaksa mengubah lokasi latihan saat akhir gara-gara hujan petang tadi. Juara edisi 2001 itu mempunyai skuad terbaik antaranya Litak, Terry Chantabin dan Igor Zonjic untuk diturunkan memandangkan tiada yang mengalami kecederaan mahupun penggantungan. Manakala Perak juga sudah dapat menghidu kekuatan lawan dan tahu apa yang perlu dilakukan. Janji mereka menampilkan aksi terbaik di segenap posisi untuk mengatasi lawan sekaligus mencipta sejarah baru buat pasukan The Boss Karus.